Assalamualaikum, blog in ISP 250 91 79, number 25, 27 April at 3:58 PM. Assalamualaikum, clock in ISP 250 Siti Aisyah Zulaika binti Muhammad Zahrawi, 37, number 37 in attendance list. Today is 27 April 2021, now at 3:58. Clock in ISP 250 Muhammad Amir bin Muhammad Zahar, number 14 in the list, on 27 April 2021 at 4 PM. Assalamualaikum, clock in for ISP 250, my name is Muhammad Haziq bin Muhammad Mazlan, attendance list number 10. Today is 27th April 2021, and it is currently 4 PM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, clock in for ISP 250, my name is Miza Kabila binti Salim, number 8 on the list, at 4 PM, 27 April 2021. Assalamualaikum, my name is Noor Adi Bashairah binti Muhammad Sabah, number 23 in the list. Clock in for ISP 250 at 4 o'clock for 27 April 2021. Clock in ISP 250, my name is Muhammad Nabi Nabil, number 20 on the list, at 4:01 PM on 27 April 2021. Assalamualaikum, clock in ISP 250, Muhammad Ashraf Azim, nombor 15, 4 petang, 27 April. Clock in ISP 250, Muhammad Syamiman bin Abdul Aziz, nombor 21, 42 minit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, clock in ISP 250, my name is Adi Imam Biasu Effendi. I'm the first name in the attendance list, 27 April 2021 at 4:03 PM. Clock in ISP 250, Muhammad Ikram B. Yusof, number in attendance 18, tarikh 27 April 2021, masa pukul 4:03 PM. Clock in ISP 250, my name is Muhammad Zainul Syamil Muzaini, number 12 in the list, today for 4:03 PM, today is 27 April 2021. Clock in ITS 332, it's 27 April, and for 3 o'clock, I'm Nusabina Binti Hazlan, and number 1 in the list. Clock in ISP 250, Ishwas Alisha binti Amir Amin Han, number 5 in the list, at 4:03 PM on 27 April 2021. My name is Muhammad Naziq, clock in for ITS 332 at 4 PM. Clock in ISP 250, is a short number 50, number and attendance is 6, 27 April 2021 at 4 PM. Clock in, my name is Nugairu Nusa binti Azahan, number 26, on 27 April at 4 PM. Assalamualaikum, I'm clocking in for ISP 250, my name is Anas Rizkin bin Nordin, my number in list is number 3, and today is 27 April, 4:05 PM. Clock in ISP 250, Mama Arya Ashraf, number 10 in attendance list, at 27 April 2021. Clock in ISP 250, Shazana Nuazani binti Sa'dan, number 28 in the list, 27 April at 4:07. Clock in ISP 250, Daniel Fikri, number 4 in the list, at 27 April, 4 o'clock. Clock in ISP 250, Muhammad Fakhrul Imran bin Muhammad Amin, number 16 in the list,
27 April 2021, 4:10 PM. Clock in for ISP 2.0, Kairwazri bin Jamaluddin, name of the lead of 7 at 4:04 PM. Clock in. Assalamualaikum, clock in ISP 2.0, Nur Azra Ahmad bin Mustafa Kamal, number 24. Today is 27 April 2021 and now is 4:12 PM. Clock in ISP 250, my name is Diana Patricia binti Muhammad Azhari, number 3 in the list, 4 PM. ISP 250, Shazan ID bin Zainal, 2079 2019 82, pukul 4. My name is Aina Amira binti Amran, clock in for ISP 250 on 4:06 PM at 27 April 2021. Assalamualaikum, clock in ISP 250, my name is Muhammad Muzli Muhammadli, clock in 4:21, number in list is 19. My name is Muhammad Wan Aimbin Amir Hamzah, clock in for ISP 250, 27 April at 4:21 PM. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil sayyidina wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh and very good afternoon. Hey, good evening. Okay. So far okay ke belajar PHP? Ada yang dah sampai ke database ke? Ke kamu belajar ikut yang dalam kelas je? So kalau ikut yang saya ajar sampai kat mana baru? Tak. Ha? Yang saya tunjuk video baru tu dah tengok? Belum? Dah. Ha, okay. So kalau kata kamu tak boleh buat macam tu pun, at least saya dah bagi VMware, kamu boleh download dan runkan dia punya tu lah, container dia kan. Right. So container boleh letak nama lain pun boleh, tak ada masalah. Okay. So ini kita continue PHP dulu. Ya. PHP apa ni? PHP Apprentice. Okay, phpapprentice.com. Yang ini saya baru sampai. Saya dah harap kamu buat sendiri ni. Sampai kat mana tak tahu kan. Saya baru buat video sampai arithmetic kan. Sampai sini kan. Yang ni dah tengok video ni. Saya dapat ni. Ha. Yang ni belum? Dah. Ha. Cuba kamu try yang ni. Ini. Lepas tu comparison. Sebab ini kita nak buat is as. Ni is as sampai boolean logic. Okay. Kamu jangan skip lah. Ambil daripada arithmetic ni. Siapa yang belum buat sampai arithmetic, ha, buat balik. Lagi pun tak banyak ni. Kita orang arithmetic ni dalam 3 je kot. Saya patah balik ni. Okay. Ha, okay. Dia ada 3 je. 3 page je. Page pertama yang ni basic. Kalau siapa belum buat lagi. Okay. Saya dah buat dalam video. Kemudian variable kita dah buat. And last page yang ketiga kita buat sampai dekat arithmetic. Dua Max Pro. Okay. Siapa yang dah buat ikut ni. Tak kisahlah dalam Docker ke, dalam Xam ke, dalam Bitnami. Itu ada Bitnami kan. Ada yang buat pakai Laravel tak? Ada yang install Laravel tak? Sebut juga tu, Laravel pun boleh try. Kan, boleh run PHP juga dalam tu. Kan, kalau FAM boleh juga. FAM, Xam. Okay,
Sebelum ni saya pakai FRAM. Student sebelum ni saya pakai FRAM. FreeBSD, Apache, MySQL, PHP, MyAdmin. Okay, so kita continue yang ni lah. Kamu buat dulu yang ni 6.5 jam. Lagi pun nak azan ni kan. Okay, string, make sure sampailah dekat if else. Kemudian comparison lah, dia nak tengok mana satu compare kan, nak buat compare. And then ni sampai sini, saya harap ini kita sampai sini. Kita buat if else, nanti kita boleh gunakan apa nama yang saya prepare untuk if else tu kan. Bukan, saya buat prepare untuk loop. Ada lagi tak loop? If else lagi, if else lagi. Laju sangat sampai loop. Sampai sini, sampai loop. If else, kalau boleh sampai ni, sini ni sampai sini. Kita target sampai loop. Okay, boleh? Contoh lah. Screen saya nampak kan? Tak ada masalah kan? Tapi mana saya punya icon? Tak nampak. Oh, kamu tak nampak. Dah azan lah? Azan dah agak dah. Sekali lagi lah. Maksudnya daripada tadi tak nampak? Tak nampak? Okay. Saya dah start account. Mana dah start account saya? Dah hilang. Oh lah, dah start account saya. Pergi sana lah. Saya share apa sebenarnya ni? Masya Allah, saya share yang ni ke? Betul lah, saya share ni. Okay, so kamu buat dulu sampai sini ya, nanti kita tengok. Boleh? Azan cantik lah tu. Okay. Okay, so untuk yang tak clear lagi, saya banyak kali lah boleh start balik. Okay, dekat Facebook saya. Allahu Akbar. Adakah internet? Okay, tak kan. Dekat groups. Okay, belajar PHP cara rasa. And then guides. Okay, guide. So dekat guide yang pertama ni ada cerita pasal installation Ubuntu apa semua. Okay, ada dia bagi yang Ubuntu dah siap install. Okay, yang belum run container lagi kan, yang kosong. So saya ambil yang ni lah. Start from scratch kan. So sini, so saya ambil yang copy version. Okay, download. Mana download? Download. Dekat desktop. Besar, 1 gig tau. Sama besar dengan installer lah. Installer dia pun 1 gig kan.
untuk tetap guard ni memang saya ada sediakan VM yang dah siap. Okey, untuk guard 1 yang ni saya install ni yang daripada guard 1 kosong. Atau daripada guard 2, guard 2 tak ada. Guard 3 ada. Ha, guard 3 ada. Result dia lepas guard 3 apa result dia ada. Then guard 4 pun ada. Guard 4 yang minggu lepas lah. So boleh ambil ni. Which means saya dah pakai yang guard 4 tu yang ni lah. Yang ni baru download. Yang ni yang guard 4. Kan. Smart guard 4 ni saya punya daripada PC saya lah. Saya zipkan dan upload ke Google. Okay. So maksudnya yang ni adalah previous version lah. Copy of Ubuntu ni adalah previous version. Yang week 1 punya. Kan, ni adalah week 1 punya. Week 01 punya. Sebab itu hari ni senang. Yang ni adalah tambahan selepas 4 minggu. Ni adalah minggu yang pertama ni. So saya nak try yang ini. Okey, yang ini yang memang fresh kan. Bila kamu run mungkin IP tak samalah. Saya confirm samalah sebab saya run daripada komputer yang sama kan. Align IP atau align icon. Okay, siap. Nampak semua nampak? Ni tak ada apa ni, refresh balik lah. Ulang kaji. Okey, langkah haji saya buang dulu semua. Serabut sangat kan. Jangan delete from this lah. Remove from library ya. Delete from this, delete terus. Okey, saya kosongkan dulu VM saya. Saya nak ambil yang ni je. Okey, open. Cari yang saya dah rename tadi. Jadi week 1 kan. Desktop week 1 ni. Okey. Jangan. Sebab dia first time dia akan tanya lah. Saya copy lah daripada yang previous version. Okey, dah ada. Dah siap. Okey. Usahakanlah. Okey, so login sebagai saya set sebagai ser kan. Dan password dia root terbalik kan. Okay. So IP dia ada beritahu IP. Tak ada beritahu IP kan. Okay, tak ada beritahu IP. Besarkan balik. Type IP. IP space A. So dia beritahu dekat sini IP dia. Nampak tak? Kan IP dia kat sini. Ni 192.168.235.271.131. IP dia dekat sini nampak kan. Boleh ya?
pada ni lah. Boleh membesarkan apa, tak boleh besarkan, tak boleh pakai dua-dua sontak zoom dengan ink, tak boleh. Okay, so IP dekat sini. Okay, so start coding lah. Start coding PHP. So saya masuk pakai putih lah, senang kan. So password. Okay, so clear. Kalau macam ni senang nampak kan, nampak sini terus kan. Kalau daripada putih senang, dia nampak IP kat sini kan. Okay, first kita buat folder kan. Folder, kita nak buat folder apa ni? PHP Apprentice lah, phpapprentice.com. Ini ya, kan? Okay, so PHP Apprentice saya jadikan dia sebagai nama folder. CD. Okay, paste. CD pula dah. Mkdir, sorry, Mkdir. Mkdir PHP Apprentice bawa CD. Okay, so kita dah masuk dalam tu. Okay, sudo docker, sudo docker run ke start? Run lah. Minus p port 8080 minus v, dia punya, kita punya pass working directory. Ni bukan kena buat tiap-tiap kali ya. Ni kalau tak pernah buat sekali je. Kalau pernah buat tak perlu, run start saja container. Wwhtml. Wwhtml. Okey. Minus apa lagi? Volume minus name, minus minus name. Minus name PHP Apprentice. Kan. Okay. Then docker apa? PHP version apa? 8 ah. Kita 8 Apache. Okay, clear. Betul kan? Nampak dia yang tu memang kosong lah. Sebab saya buat ni daripada lepas install Ubuntu. Are you still with me? Yes, sir. Tak apa, sambil-sambil buat. Kamu dah buat sampai kat mana dah? Yang maths, maths tu dah okey, dah sampai? Yang maths ni dah sampai belum? Ni. Okey, sir. Dah sampai dah? If else, okey. Ni string je. Ni sama je macam sebelum ni kan. String. Untuk, ni comparison untuk if else. Kan, ha. Okey. Ni ha, if else ni. If, nampak? Daripada dia ambil, daripada dia comparison dia kan, ha. Boleh pakai if else dengan switch, switch case. Belum lagi.
Kita cuba buat sampai loops. Ni loops. Dah. Okey, saya terlupa satu lagi. Minus D, saya lupa minus D. Nampak tak? Minus D saya lupa. So, saya tak boleh tulis apa-apa kat sini sebab saya tak run benda tu sebagai background. So, saya kena sekali lagi buka session, duplicate session. Okey. Kan. So saya ada dua lah, satu yang version yang tanpa minus D, nampak dia dia beritahu. Alamak. Signal which shutting down gracefully, tak hidup ah. Baru nak tunjuk dah matilah. Okey, dia suruh minus D kan. Letak tadi boleh run tanpa minus D. Minus D, minus P. Saya lupa masuk minus D. Okey, okay, dah ada, sorry. Dah ada. Macam mana kita buat? Mana? Stop dulu. Okey, stop. So, do docker stop PHP apprentice kan. Eh. So, kalau mana ni tak? So, do docker stop PHP apprentice. P, kenapa tak type? Okay, sudo remove bro. Okay, clear. Ini ya. Bismillahirrahmanirrahim. So, dia run background lah. Sudo docker ps. Tak ada. Apprentice. Dia bawa ke bawah ni ya. Nama dia terbawa ke bawah. Kecuali kamu buat bagi dia panjang, boleh lah. Sebelum saya tunjukkan. Memanjang tu. Eh, dia tak boleh lah panjang ni. Alamak, sebelum ni boleh kan? Panjang saya buat. Dia tak boleh pula. Apa yang tak kena tau kali ni. Lain-lain ni semua benda tak kena. Okey, dah ada PHP apprentice, dah ada, dah hidup. Docker kita dah hidup. Macam biasa, test dia punya IP. Okey, ada. Dah ada, file je belum ada. File dia belum ada. So file saya suka pakai ni kan. Ini CP. Ini sebab kita nampak macam Windows kan. Kata kamu kena imagine dalam command line je. Ha kan. Okay, PHP apprentice. Okay, so index.html. Okay, so index.html besarkan. Tak ada apa lah. Index.html, HTML lah. This one success. And save. Tada, refresh. Refresh, success. Jangan saya nak betulkan ni. Ganggu lah. Okay. Dan. Senang je. Kemudian siapa yang belum buat lagi, sila buat file yang daripada basic tadi, basic.php, buat je. Nama lain tak apa, boleh.
Cuma saya nak meshkan dengan start dengan basic tadi. Ni loops, table of content, pergi balik, basic. Start balik sini kan. Macam mana nak buat? Basic.php, copy. Sebab dia saya follow ni kan, basic.php, sorry, basic.php. Pangkas. Pangkah. Refresh. Sekali lagi, basics.php. Kan, so saya buat yang dia minta buat dulu, php equal lower, paste, save dan run, slash basics.php. So ada kan, hello world. Okay, apa basic variable, puas sampai habis ya, variable, variable sudah. Paste. Okay, greeting, save, and then variables. Tak apa-apa, dia tak apa-apa, kena adjust lah. Okay, to set data sama dengan ni. Kan, dia tak beritahu kena print ke apa tak ada kan. So, kamu kena buat ni dulu. Greeting hello sama dengan, greeting sama dengan hello world. Paste, okay, and then kita echo untuk keluarkan value greeting tu. Boleh, so refresh baru keluar kan, hello sir, tukar, save, refresh, hello sir. Okay, boleh faham. Variables, ni mac. Nak tambah, nak tolak. Kan. So, saya buat sebagai arithmetic. New arithmetic PHP. Okay, copy, paste. So maksudnya kita daripada ni kita beritahu lah, kita boleh echo A kan. Okay, save. Arithmetic.php, nampak, kita boleh echokan A dan kita boleh echokan B. Save. So B, so kita boleh ikutkan kedua-duanya sekali kan, A plus B. Nampak tiga. Ok, A bahagi B berapa? 0.5, nampak. Dah, siapa sampai sini? Saya tutup rekod dulu.